Anda bosan, tak tahu nak buat apa. Kerja pun tak dapat lagi, duit pun tak ada. Duduk rumah, tidur panjang. Jangan risau, mari aku tunjuk 6 AI yang boleh hilangkan kebosanan korang. Aku tunjukkan dekat korang, ini adalah Freddymeter. Freddymeter ni adalah AI yang dibuat oleh Google bersama-sama dengan YouTube Music untuk mencari persamaan antara suara aku ataupun suara orang yang main ni dengan Freddie Mercury. First, kita dengar dulu macam mana bunyi lagu dia. Mama, just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun. Macam tu lebih kurang lagu dia. Mama, just kill a man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Aku rasa okay lah. Wow, 49%. Okay lah. Tak okey sebenarnya, tapi AI Simantris ni AI yang dibuat oleh Google juga sebenarnya. So game macam ni, AI ni dia akan highlight perkataan Earth contohnya. Macam ni, Earth. Jadi aku kena type perkataan yang berkaitan dengan Earth. Contohnya macam Earth, aku rasa bulat lah kan, macam bentuk globe kan. Globe. Nampak? Bila aku letak perkataan yang mana AI tu boleh kaitkan dengan Earth, dia akan bawa perkataan tu ke bawah line. So kalau perkataan tu jatuh bawah line, aku menang lah kiranya. Try one more time. King, crown, Earth, global, paper, white paper. Eh, Allah. Pond, water, tongue, sweet, nap, sleep, ooh, grass, ah, ooh, yellow, mustard yellow, drink water, drink water. Eh, tak masuk. Drink, drink, cup, drink in cup. Ah. Tak lepas juga. Ini adalah quick draw AI yang dibuat oleh Google juga. So apa yang dia buat? Kita draw and AI ni akan teka apa yang kita draw. Screwdriver. I see nose or marker. Oh, I know. It's screwdriver. Ah, nampak. I see nose. Kita kan. Or peanut or avocado or moon. Oh, I know. It's guitar. See? Ni postcard. I see bench or swimming pool. Oh, I know. It's postcard. Laju bay. Paintbrush. I see ocean or spoon or garden hose. I see frying pan or trombone. I see fire truck. La ilaha illallah. Or trumpet.
Sorry, I couldn't guess it. Frying pan. I see circle. Or blueberry. Oh, I know. It's frying pan. Senang. I see rainbow. Oh, I know. It's mountain. Ha, pak. Bijak AI ni. So, into the next one. Blok Opera. Blok Opera ni pun Google yang buat juga. So, bila kita gerakkan Opera. Kita gerakkan Blok Opera, dia akan nyanyi Opera. Sekejap ni. Ui. Macam kepala otak ke, macam cerah otak tu. Oh, the wind. Start. On to the next one. Ini adalah Del-E ni, bila kita tulis prompt ataupun kita tulis perkataan ataupun ayat, dia akan generate gambar daripada ayat atau perkataan yang kita tulis tu. Contoh aku bagi contoh. Heli double L, satu L lah. Helikopter. Build a tornado. Tak, macam bukan tornado eh. Tapi ni semua AI generated ya. Memang tak ada gambar ni dalam internet. A book that fly into the moon and become a dragon. What is this? Smartphone that can punch you in the eyes while drinking Milo with Alex the Lion, King of New York, 4K Full HD. What? Tak agak sebenarnya. AI Mid Journey ni dia lebih kurang DALL-E. Cuma Mid Journey ni dia lagi lawa. And dia punya gambar tu nampak lebih kepada art sikit lah. Macam cantik sikit lah. Jom kita tengok macam mana. Imagine a cat that do push up 1,000,000 times a day. Leonardo da Vinci style HD. Contoh dia, tengok. Dia bagi 4. Ni kan lagi lawa daripada DALL-E ni. Tapi sana tak nampak macam push up kan. Cat with wings fighting with unicorn. Detail. What is this? Cute lah tapi apa benda ni, Mat? In man. In Malay. Baju Melayu. Malay. Close. Yo. Ho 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 ho. Style boy. Ooh. Aku tak tipu lah cakap tapi muka dia macam jiran aku tu. Hak Malay version. Wearing songkok full painting. Aku tak tipu lah tapi aku rasa Mid Journey AI paling best lah setakat ni. Yo. What? Oi, songkok man. Orang Melayu tu. Serius cakap kau. Duduk rumah.